Sekejap ya, saya dah tekan live ni sekejap eh. Tunggu dia masuk. Okay. Uh, stop ni. Jangan, jangan pergi apa. Okay. <coughs> Okey, Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh dan salam sejahtera kepada semua yang menonton MB Live pada pagi ini. Terlebih dahulu saya wakil dari pihak uh, Section Pembangunan Bakat Bahagian semua manusia jabatan pendaftar UTM Johor Baru ingin mengucapkan selamat datang ke Facebook Live UTM TCC bagi menonton siri kuliah penyelidikan siri 13 iaitu yang terakhir pada hari ini yang bertajuk Pengenalan Malaysia Malaysia Research Assessment iaitu Maira bagi memulakan sesi ceramah kita pada pagi ini marilah kita sama-sama dahului dengan bacaan umur kita al-fatihah amin amin ya rabbal alamin Tanpa melengahkan masa, saya menjemput uh, penceramah kita iaitu Cik Nur Amira Menteri Muhammad Ali dari Pusat Pengurusan Penyelidikan UTM Jawa Baru untuk memberikan perkongsian ilmu kepada kita semua. Dengan ini segala hormatnya dipersilakan. Okey, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Uh, terima kasih kepada Encik Amza dan uh, uh, pihak TTC kerana memberi peluang kepada saya untuk menyampaikan uh, kuliah penyelidikan berkenaan peny uh, pengenalan Maira, pengenalan Maira. Okey, terutama uh, pertama sekali uh, nama saya Nur Amira binti Umar Ali, pegawai penyelidik di unit sekretariat RU, Pusat Pengurusan Penyelidikan. Okey, saya rasa uh, tuan-tuan tuan-tuan atau puan-puan uh, biasa Mungkin ada pernah dengar uh, apa itu Maira, mungkin juga ada yang tak pernah lagi dengar apa itu Maira. Okay. Maira adalah sikatan untuk Malaysia Research Assessment uh, yang digunakan untuk memantau prestasi dan menilai keupayaan IPT dalam research. Okay. Uh, Maira adalah instrumen yang dibangunkan oleh uh, Kementerian Pengajian Tinggi uh, bagi membolehkan IPT mengukur output, input, outcome dan impact uh, dalam pembangunan pendidikan, pengkomersialan dan inovasi. Okey, untuk instrumen Myra, kita ada tiga komponen utama iaitu kriteria yang terbagi kepada lapan section, penanda aras untuk setiap kriteria dan skor setiap kriteria. So untuk hari ini kita akan fokus kepada kriteria kepada lapan section lah. Okey, seterusnya kita ada instrumen Myra. Instrumen Myra dia terbahagi kepada dua, dua penilaian iaitu Myra 1 yang akan menentukan penarafan bintang Myra dan digunakan untuk uh, yang digunakan uh, oleh semua IPT dan yang kedua adalah MyRA-2 uh, ini di, uh, instrumen ini digunakan oleh uh, Universiti Penyelidikan sajalah. Okey, untuk penilaian setiap kriteria ni dia dibuat merujuk kepada glossary yang disediakan oleh KPT so ada dua jenis glossary uh, glossary MyRA-1 dan glossary MyRA-2 uh, pindaan yang terkini adalah pada tahun uh, pindaan 2018 Okey, apa beza MyRA-1 dan MyRA-2 Uh, secara umumnya adalah perbezaan dari segi penanda aras lah penanda aras bagi Gula Seri uh, untuk Maira 2 adalah lebih tinggi lah berbanding uh, Maira 1 Okay, untuk section Maira kita ada 8 section daripada section A sehingga section H untuk section A adalah maklumat umum section B adalah kuantiti dan kualiti penyelidik Section C menilai kuantiti dan kualiti penyelidikan. Section D menilai kuantiti dan kualiti uh, pasca siswazah, Section E adalah inovasi, Section F khidmat profesional dan hadiah, Section G jaringan dan jangkauan dan Section H adalah kemudahan sokongan. Okey, ini adalah pecahan skor mengikut Section Myra. Okey, di sebelah kiri adalah Myra 1 uh, dan yang sebelah kanan adalah Myra 2. So kalau kita tengok uh, markah yang uh, paling tinggi adalah di bahagian section C iaitu kualiti uh, dan kuantiti penyelidikan untuk Myra 2 uh, kita boleh tengok uh, section C section E section F dan section G markah uh, skor markah adalah lebih tinggi berbanding Myra Myra 1 okey ini adalah uh, penaraf berkenaan penarafan bintang dan kriteria kelayakan universiti pendidikan Okey, untuk penarafan bintang kita ada paling tinggi 6 bintang iaitu dengan markah 100 dan ke atas. Okey, kriteria kelayakan universiti penyelidikan dia ada dua kriteria. Kriteria pertama markah setiap section tadi iaitu section B C D mestilah minimum 50 markah. Dan kriteria kedua adalah markah keseluruhan minimum 75 markah. Okey, buat masa ni uh, Malaysia ada 5 universiti pendidikan iaitu uh, Universiti Malaya, uh, UKM, UPM, USM dan UTM. Okey, ini adalah uh, saya ambil maklumat daripada konsep paper uh, dalam penubuhan universiti pendidikan di Malaysia. VC are you iaitu universiti pendidikan adalah uh, untuk discover dan um, expand uh, knowledge. Uh, misi pula adalah untuk discover knowledge dan create uh, wealth untuk improve quality of life. Okay, untuk objektif, antara objektif uh, RU lah uh, menjadi uh, leader dalam inovasi menghasilkan uh, world class uh, research output, menjadi center of excellence dalam uh, prioritas area, uh, menghasilkan uh, high impact publication uh, seterusnya adalah secure research fund from industry. Ini adalah visi, misi dan objektif utama pendubuhan Universiti Pendidikan lah dalam Malaysia. Okay, ini adalah garis masa pengiktirafan status Universiti Pendidikan bagi UTM. Kita bermula kali pertama membuat pengisian borang penilaian maira pada tahun 2006. Kemudian kita buat pada kali kedua pada 2009. Dan pada 2010, pada 10 Jun 2010, Perdana Menteri mengumumkan peranan baru UTM sebagai universiti penyelidikan. Okey, bermula pada tahun 2013 kita uh, di DOD menggunakan instrumen Myra 1. Uh, dan uh, pada 2013 sehingga sekarang kita dah menggunakan instrumen uh, Myra 2. Okey, ini adalah proses uh, penilaian data Myra uh, UTM. Kita bermula daripada uh, audit ke, uh, kediri, uh, kemudian diteruskan pada audit dalaman, uh, audit audit dokumen, audit tapak dan seterusnya adalah penarafan bintang audit kendiri ini uh, melibatkan proses pengumpulan data daripada PTJ lah contoh macam data inovasi atau income kita dapatkan daripada Jabatan Mendahari dan UTSB kalau inovasi daripada pihak ICC dia banyak banyak PTJ yang terlibatlah dalam pengumpulan data uh, kemudian kita ada melibatkan proses penilaian pencapaian fakulti dan COE kemudian uh, Uh, more audit. Okey untuk audit dalaman ini adalah semakan data dan bahan bukti yang dilaksanakan oleh panel auditor dalaman iaitu uh, staff uh, UTM yang dilantik oleh KPT untuk menjadi auditor. So laporan audit dalaman ni dihantar uh, ke KPT lah dan selesai audit uh, dalaman kita jalankan audit dokumen. Uh, so hasil daripada audit dokumen ini berdasarkan komen uh, sekiranya ada penambahan ataupun penyelesaian. Uh, maklumat tambahan yang diperlukan oleh auditor yang perlu disediakan uh, so dia akan makluman maklumkan pada proses inilah masa audit dokumen dan kita perlu sediakan sebelum berlangsung audit tapak. Okey dan audit tapak uh, berlangsung biasanya kita akan buat di uh, dewan senat dan dewan bingkuit uh, dan selesai audit uh, adalah majlis pengaduan gerahan Vatika penarafan bintang Maira. Majlis ini uh, selepas selesai semua audit uh, universiti lah, bukan habis UTM terus ada majlis dia selesai semua satu malaysia uh, baru ada majlis pengaduan gerahan watika penarafan bintang maira Okay ini adalah uh, gambar sebelum-sebelum uh, ni punya audit lah okey kita pergi pada section A iaitu maklumat umum untuk section A ni ada dia ada dua kriteria iaitu bilangan staf akademik dan bilangan pelajar sepenuh masa okey untuk uh, Okay. Untuk uh, kriteria A1 iaitu staf akademik, uh, penilaian melibatkan kriteria itu uh, bilangan staf akademik termasuk cuti belajar. Uh, yang kedua adalah bilangan staf akademik aktif. Uh, dia juga mengambil uh, maklumat uh, bilangan staf SNT, bilangan staf non SNT, peratus aktif staf SNT dan bilangan staf akademik bukan warga negara. Okey, kenapa uh, untuk seksyen ni uh, dia tak ada markah tapi dia adalah maklumat yang sangat penting sebab dia akan menentukan uh, berapa sasaran yang universiti perlu capai berdasarkan jumlah staf aktif yang kita istihar Jadinya semua output daripada staf akademik yang tak disenaraikan tak diambil kira. Maksudnya uh, sekiranya staf tu kita tak masukkan dalam senarai staf, dia punya output contoh publication, income, innovation semua kita tak, tak boleh declare sebagai pencapaian UTM untuk tahun tersebut lah. Okay staff yang sedang cuti belajar uh, tidak diambil kira sebagai staff akademik aktif tapi dia akan tersenarai sebagai staff senarai staff akademiklah cuma tak dikira sebagai aktif bilangan staff mengikut grade jawatan adalah uh, berdasarkan uh, profesor profesor madya pensyarah kanan pensyarah dan fellow penyelidik okey untuk apa definisi uh, staff akademik ni uh, dia dilantik oleh universiti uh, dan uh, uh, dia boleh diambil kira sekiranya staf tersebut bersara atau berhenti tetapi kurang daripada 6 bulan maklumat staf tersebut kita boleh kira. Okey. Untuk bilangan staf akademik aktif, ini adalah termasuk yang dipinjamkan, bercuti sabbatical, bercuti mengikut pasca kedoktoran, bercuti menjalani latihan ataupun attachment dan dibayar gaji oleh IPT IPT ada kelayakan sekurang-kurangnya sarjana dan kalau staf baru uh, dilantik dia kena berkhidmat sekurang-kurangnya 6 bulan. So maksudnya kalau staf tersebut lapor diri pada 1 hari bulan 8 untuk pencapaian tahun tersebut kita tak kiralah uh, output uh, staf terbabit sebab dia kurang 6 bulan. Okey. Seterusnya adalah uh, section A2 iaitu pelajar. Uh, ini mengambil kira enrolment pelajar termasuk yang aktif, tamat pengajian, diberhentikan, menarik diri, gagal dan uh, tangguh pengajian. So mana-mana uh, pelajar yang berstatus tersebut masih dikira dalam uh, senarai pelajar lah Okay, untuk pelajar ijazah pertama ini uh, definisi dia adalah, adalah uh, pelajar sarjana muda ataupun setara uh, Kita ambil maklumat berdasarkan bilangan pelajar tempatan dan antarabangsa Kemudian adalah pelajar ijazah tinggi Ijazah tinggi adalah pelajar pasca-siswazah iaitu sarjana, PhD ataupun setara dan mod pengajian yang uh, dikira adalah master research, master coursework, PhD uh, dan doktoral. Okey, untuk uh, kalau perasaan tak ada a uh, mod pengajian uh, mixed mode. Okey, tapi sebab dia dimasukkan uh, begini. Kalau macam mod pengajian a uh, penyelidikan untuk a uh, khusus tersebut uh, 70% uh, Uh, ada elemen research dia akan dikira sebagai mod penyelidikan manakala kalau kurang 70% dikira dalam mod kerja khusus jadi untuk uh, pelajar yang mixed mod uh, elemen penyelidikan uh, uh, dia punya khusus adalah lebih 70% kita akan kira sebagai uh, pelajar mod penyelidikan okey seterusnya adalah section B iaitu kuantiti dan kualiti penyelidik untuk section ni kita ada empat kriteria uh, iaitu critical mass kelulusan uh, staf pengalaman penyelidikan, kohort dan uh, anugerah dan pengiktirafan. Okey, untuk B1 adalah bilangan staf aktif yang terlibat sebagai penyelidik utama dalam projek penyelidikan. Okey, untuk uh, kriteria ini target untuk UT uh, untuk RU adalah 80% staf terlibat dalam projek penyelidikan sebagai penyelidik utama. Okey. Uh, untuk seksyen ni diambil kira bilangan penyelidik utama, bukan bilangan projek. Maksudnya kalau staff ada 5 projek, kita kira satu sebab kita, kita kira principal uh, penyelidik utama tersebut. Satu saja. 5 projek, satu staff. Tapi uh, kalau staff tu ada 5 projek, kita akan declare uh, berdasarkan kategori uh, grant. So kalau ikutkan kita ada kat bawah ada B1A tadi tu kita ada grant universiti, grant national, grant industri, grant antarabangsa. Sekiranya staff tersebut ada satu grant universiti dan satu grant antarabangsa, PI staff tersebut akan dikira sebagai grant antarabangsa lah. Okay. Tetapi pengiraan adalah berdasarkan tarikh akaun dibuka serta peruntukan diagih. Maksudnya kalau macam uh, uh doktor atau prof terima grant pada tahun uh, 2020 Disember dah dapat surat semua tapi uh, akaun ataupun dana diagih bermula 2021. So untuk pencapaian 2020 tadi PI untuk grant tersebut tak dia mikirilah sebab belum ada belum buka akaun dan tak uh, belum ada peruntukan yang diagih. Okey, selalunya uh, penyidik utama mesti menjadi ketua projek atau sub projek dan ada kawalan dana. Okey, ini adalah jumlah minimum pembiayaan grant untuk grant nasional, bagi staff uh, SNT minimum amount adalah RM20,000. Untuk grant antarabangsa, industri, swasta ataupun NGO minimum amount grant adalah RM10,000. Manakala untuk non-SNT kedua-dua jenis grant ini adalah minimum RM5,000. Okay. Grant mestilah bersifat kompetitif maksudnya perlu melalui proses saringan ataupun dia mendapat jemputan daripada syarikat berdasarkan uh, kepakaran staf tersebutlah. Okey, untuk grant antarabangsa, uh, sekiranya uh, pembayaran ataupun agihan dana itu terus kepada penyelidik utama, uh, data ni boleh diambil kira tapi perlu lampirkan bukti penerimaan dana, uh, belanja ataupun transaksi kewangan. Sekiranya uh, doktor atau prof dapat grant international, tetapi dana adalah jenis by claim, so kena provide lah bukti Uh, hasil claim tersebut contoh untuk tahun 2021 berapa total yang dah claim so amount tu kita akan uh, capture untuk uh, data inilah okey antara contoh bahan bukti adalah surat tawaran perjanjian penaja penyata kewangan so saya rasa kalau untuk staf akademik dah biasa uh, menggunakan Radis uh, so semua maklumat ni perlu ada dalam sistem Radis lah so, untuk PIC data ini adalah pihak RMC Okay, kalau uh, doktor atau prof tertanya-tanya adakah contribution saya dalam PI ni uh, untuk Mayra diambil kira dalam APPT. Ya, yeah, diambil kira kalau untuk komponen dalam komponen penyelidikan di bawah principal uh, investigator. So untuk B2 adalah PhD uh, dan uh, ataupun professional. So untuk uh, bidang profesional dia perlu disokong dengan Akta Parlimen Malaysia. Uh, buat masa ini berdasarkan glosari pindaan 2018 uh, building surveyor tak diambil kira kerana tidak dibawa bawah akta Parlimen Malaysia sekiranya staf ada ke, uh, dua kelulusan maksudnya staf ada PhD dan ada uh, ke, uh, kelulusan profesional kita uh, kita akan ambil kira dalam salah satu kategori saja okey so untuk ini uh, biasa bahan bukti adalah sijil master atau PhD dan sijil kelayakan profesional okey untuk sijil kelayakan profesional adalah yang uh, valid pada tahun tersebutlah kalau macam 2021 range tahun apa ni uh, keaktifan uh, sijil tersebut mesti masuk dalam 2021. Kalau dia tamat 2020 dah tak kira untuk 2021 lah walaupun kita tahu staff ada uh, TS atau IR tapi sijil itu tak ada bukti renew pada 2021 dia tak boleh diambil kira. Okay seterusnya adalah section B3 cohort. Okay, ini adalah bilangan staf akademik aktif sepenuh masa mengikut pengalaman pendidikan berdasarkan kategori umur. So kita ada tiga kategori umur iaitu uh, 50 tahun ke atas, uh, untuk kohort A, kohort B 40 ke, hingga 50 tahun dan kohort C adalah 40 tahun. Ini memang uh, kita based on uh, umur staf saja. So untuk B4 iaitu anugerah pengiktirafan, kita ada uh, uh, subsection B4A anugerah peringkat kebangsaan uh, 4B pengiktirafan atau stewardship peringkat antarabangsa, B4C anugerah peringkat kebangsaan, B4D uh, peringkat apa ni pengiktirafan stewardship peringkat kebangsaan, B4E adalah anugerah pameran penyelidikan dan B4F adalah uh, lain-lain anugerah penyelidikan. So uh, Contoh anugerah pengiktirafan atau stewardship ada yang diambil kira, contoh kalau ada mendapat uh, Merdeka Award boleh kira dalam anugerah peringkat kemasaan. Kalau fellowship dapat fellowship contoh macam Fulbright Fellowship boleh kira dalam pengiktirafan stewardship peringkat antarabangsa. So stewardship pelantikan sebagai pengurusi jawatan kuasa atau task force sekurang-kurangnya di peringkat kemasaan. So sekiranya doktor atau prof terlibat dalam contoh uh, jawatan kuasa menyelesaikan uh, pencemar, uh, pencemaran sungai peringkat kebangsaan yang dilantik oleh uh, kementerian ke apa dan menjadi pengurusi boleh di di bahagian inilah. Okey, seterusnya adalah uh, editor in chief. Untuk editor in chief ni adalah uh, bagi jurnal yang tersenarai dalam jurnal Citation Report a Web of Science ataupun menjadi editorial atau advisory uh, editorial board member dalam uh, jurnal uh, 10% teratas JCR. Okey, untuk uh, B4E tadi anugerah pameran penyelidikan ni dia memang dah ada senarai pameran dia fix contohnya macam saya rasa a uh, staff akademik UTM biasa uh, join pencipta sip uh, MTE ITEX. so sekiranya pergi pameran tersebut dan dapat pingat emas ataupun uh, special award boleh declare dalam uh, B4E. Okay, untuk B4F adalah lain-lain anugerah penyelidikan mana-mana uh, yang kita tak boleh declare dekat A sampai E tadi kita boleh declare kat sini contoh kalau macam doktor ataupun pergi Uh, pameran peringkat kebasaan tapi bukan dalam senarai macam ITEX MTE itu dapat gold, silver atau bronze ataupun best paper semua kita boleh declare dalam bahagian lain-lain anugerah penyelidikan ini. Okey. Seterusnya adalah section C untuk kuantiti dan kualiti penyelidikan. Uh, ada tiga kriteria iaitu penerbitan, geran penyelidikan dan pemantauan kemajuan projek penyelidikan. Okey, untuk penerbitan yang pertama yang pertama sekali adalah uh, penerbitan terindeks. Uh, penerbitan terindeks dalam Scopus, Web of Science uh, ataupun ERA. So kat sini dia ambil kira uh, tiga perkara iaitu bilangan uh, penerbitan dalam jurnal. Yang kedua adalah bilangan penerbitan dalam proceeding. Yang ketiga adalah kerjasama dalam penerbitan. So kalau untuk penerbitan dalam jurnal tu mesti Uh, basically, untuk penerbitan ni uh, uh, mesti ada affiliation UTM dalam paper tersebut. Uh, mesti wajib ada. Kalau tak ada, tak boleh kira. Okay, untuk index uh, publication journal tadi, uh, kalau macam abstract, book review, editorial, meeting abstract, dia punya letter to editor atau error term, dia punya document type adalah uh, yang seperti berikut, dia tak ambil kira untuk penerbitan ni lah. Okey, seterusnya untuk kerjasama penerbitan kita ada tiga kategori iaitu kolaborasi antara industri, antara bangsa atau kebangsaan. So kalau uh, tuan puan ada ada grant bersama pihak industri, boleh letakkanlah dalam affiliation untuk kita capture kolaborasi di peringkat industri. Okey, seterusnya adalah uh, jumlah sitasi penerbitan. Ini adalah sitasi uh, UTM lah. Jumlah sitasi dalam tempoh lima tahun terakhir bagi lima tahun penerbitan yang dihasilkan. Maksudnya tahun ni 2021 kita akan kira uh, penerbitan yang diterbitkan pada 2017 18 19 20 21 dan jumlah sitasi yang diterima pada tahun 2017 18 19 20 dan 21. Okey, seterusnya kita ada kira impak impak penerbitan iaitu uh, peratus artikel diterbitkan dalam jurnal Q1 dan Q2. So untuk Q1 dan Q2 ni kita akan rujuk uh, JCR yang terkini. Uh, so untuk uh, uh, sekarang dah keluar JCR 2020, so yang latest adalah 2020. Dan sekiranya jurnal tersebut ada beberapa bidang, kita akan ambil ranking yang lebih tinggi lah. So kalau uh, bidang 1, Q4, bidang 2, Q1, kita akan uh, isyar penerbitan tersebut sebagai Q1. Okay, uh, seterusnya adalah penerbitan dalam MySite. Uh, penerbitan uh, dalam MySite ni... Uh, kalau hasil semakan kita berdasarkan senarai yang diberikan oleh pusat citasi uh, pada tahun 2019, uh, senarai yang terkini adalah buat masa ni 2019 kita ada 10 jurnal uh, UTM yang terindeks dalam MySite. Okay. Untuk sesi ni, sekiranya je, saya ambil contoh kalau macam jurnal teknologi kalau uh, doktor ada terbitkan artikel dalam jurnal teknologi. Jurnal teknologi kita tahu dia indeks dalam Scopus Science. So, dia boleh double declare. Dekat uh, atas tadi, C1A kita boleh declare. Dekat sini pun kita boleh declare. So, dia jadi dua lah. Okay. Sekiranya ada uh, fakulti yang uh, nak tahu, kita ada fakulti, kita tahu uh, fakulti ada jurnal sendiri. Uh, tapi, uh, kenapa tak ada dalam senaran? Mungkin boleh tengok uh, my site je selection criteria. Uh, link pada link tersebut. Tapi, antara antara kriteria yang dinyatakan dalam Link tersebut adalah jurnal perlu diterbitkan mengikut frekuensi yang dinyatakan dan mesti menerbitkan sekurang-kurangnya dua isu untuk diindeks. So mungkin ada fakulti yang perasan, oh ni macam layak kita masukkan dalam my site so mungkin boleh proceed lah untuk tengok. Okay. Uh, selanjutnya seterusnya adalah buku penyelidikan dan bab dalam buku penyelidikan. So dipecah bilangan buku penyelidikan sama ada indeks ataupun tidak indeks. Uh, dan bab buku. Sama juga pecah ada adakah, adakah uh, buku tersebut diindeks ataupun tidak indeks. So untuk buku penyelidikan uh, mesti diterbitkan hasil daripada penyelidikan dan uh, mematuhi piawaian buku penyelidikan. Maksudnya kena uh, ada review dan uh, disunting lah. Dan uh, mesti ada macam muka, muka hadapan, isi kandungan, prakata, ISBN uh, dan uh, uh, maklumat hak cipta yang okay, seterusnya adalah untuk uh, kategori kajian kes atau laporan teknikal, uh, kertas polisi dan lain-lain penerbitan. So contoh uh, bilangan kajian uh, kes laporan teknikal ni uh, mesti uh, adalah laporan yang disediakan untuk pemegang taruh ataupun laporan teknikal atau kajian kes yang diterbitkan. So kalau uh, dia tak ada uh, perjanjian dengan uh, ataupun projek dengan satu syarikat atau sebagainya menghasilkan laporan teknikal ataupun kajian kes uh, Dan perlu diberikan kepada uh, pemegang taruh tersebut So laporan tu kita boleh declare untuk section Myra ni lah Seterusnya adalah section uh, kertas Polisi uh, Perlu menyumbang kepada pembentukan penambahbaikan, pemansuhan dasar atau fakta atau akta uh, Dan telah diterbitkan oleh pemegang taruh So peringkat kertas polisi yang dihasilkan ini adalah sekurang-kurangnya pada uh, peringkat agensi kerajaan di peringkat negeri atau persatuan ataupun antarabangsa. So uh, contoh bukti uh, bukti untuk kertas polisi ini satu uh, bukti kertas polisi ataupun blueprint, roadmap ataupun pelan induk ataupun kadang-kadang bila dekat polisi itu tak ada dinyatakan nama staf yang terlibat. So boleh lampirkan bersama surat latihan staf jadi ketua atau ahli projek kajian dan tunjukkanlah bukti menunjukkan hasil kajian diguna pakai untuk membentuk polisi tersebut. Okey, untuk lain-lain penerbitan termasuklah jurnal yang tak berindeks, artikel dalam majalah, surat khabar, karya asli ataupun Uh, penerbitan dari persidangan yang tak terlibat dalam uh, kategori yang atas dialah maksudnya penerbitan dalam jurnal yang tak, in, tak diindeks dalam Scopus so sign, my site masuk dalam kategori ni sama juga dengan persidangan okey seterusnya adalah seksyen C2 untuk geran penyelidikan okey uh, kita ada tiga kategori iaitu jumlah geran penyelidikan awam jumlah geran penyelidikan daripada industri swasta NGO dan jumlah grant pendidikan daripada uh, antarabangsa. Okay. Uh, maklumat yang dinilai untuk section ini adalah uh, jumlah keseluruhan peruntukan yang diluluskan bagi projek baru pada tahun dinilai dan jumlah peruntukan yang diterima oleh bagi projek pendidikan yang aktif pada tahun yang dinilai. Maksudnya sekiranya uh, uh, doktor ada grant pada tahun 2020, ada bukti dana masuk uh, dan kita akan kira dekat bahagian lah Untuk gerak antarabangsa, uh, kalau uh, syarikat luar negara yang berpakalan di Malaysia, kita tak kira sebagai gerak antarabangsa melainkan ada kelulusan yang diterima daripada negara asal. Okey. Uh, seterusnya adalah uh, C3 pemantauan kemajuan projek pendidikan. Uh, ini dah dibentangkan oleh Puan Rabina pada hari Selasa yang lepas. Uh, apa yang diambil kira adalah peratusan projek selesai mengikut jadual Target dekat sini UTM punya projek 60% selesai tanpa pelanjutan So uh, apa bukti yang diperlukan adalah laporan akhir lah So kita akan tengok mana-mana grant yang tamat pada contoh 2021 katalah ada 100, berapa persen yang memang tak ada uh, Kalau dalam agreement 6 bulan, 6 bulan tamat Dia tak ada record uh, extension atau sebagainya So kita dia punya percentage dekat sini adalah 60% uh, grand uh, U, grand uh, UTM tamat uh, pada tanpa extension. So laporan akhir ni memang sangat penting. Uh, dan kalau ada surat pelanjutan projek pun boleh masuk semua maklumat ni perlu ada dalam radis lah. Okay. Seterusnya adalah section D, quantity dan quality uh, post postgraduate. So dia ada 8 perkara yang diambil kira. Takkan akan pergi Seterusnya. Okey. Uh, kriteria yang Nabi kira untuk uh, pelajar pasca siswazah. Yang pertama adalah graduan PhD. Yang kedua adalah bilangan graduan sarjana. Yang ketiga uh, nisbah pelajar uh, PhD berdaftar kepada staf akademi aktif. Yang keempat nisbah uh, postgraduate kepada uh, staf akademi aktif. Uh, peratusan pelajar ijazah tinggi antarabangsa yang berdaftar. Uh, peratusan uh, Post-credit student uh, berdaftar dengan CGPA 3.0 ke atas uh, untuk ijazah pertama. Dan yang seterusnya adalah peratusan pelajar ijazah tinggi uh, penyelidikan yang dianugerahkan fellowship ataupun grant. So untuk uh, graduan PhD ni dia nilai uh, satu adalah nisbah uh, graduan PhD dengan uh, staff akademik. So saran kat situ adalah 0.2, nisbah 0.2. Okay, seterusnya adalah peratusan PhD bergraduat dalam tempoh 7 sem ataupun 42 bulan. So kat sini uh, daripada senarai uh, PhD yang graduan pada tahun 2020, uh, targetnya adalah 25% uh, bergraduan dalam tempoh 7 semester ataupun 42 bulan. Okay, untuk uh, CGPA 3.0, Okay, kalau macam student enroll uh, dengan kelayakan uh, degree, kita akan tengok berapa yang CGPA 3.0. Okay, tapi kalau macam uh, pelajar antarabangsa yang tak ada, mungkin uh, universiti tersebut tak guna pakai konsep uh, pointer. Dia guna konsep persen. Uh, so, itu jatuh pada uh, maklumat setara tersebutlah. So, peratusan yang 70% ke atas, uh, dia akan kira dekat section ni. Ataupun kalau uh, student uh, lulus ijazah uh, perubatan atau pergigian, ataupun kalau student ada master. So kita akan kira dalam uh, section D6 ni. Okay, seterusnya untuk D7 adalah fellowship. Hanya fellowship atau grant yang diterima oleh pelajar sahaja. Okay, sebarang bentuk pinjaman tak diambil kira. Macam uh, contoh pinjaman macam PTPTN ke pinjaman MARA. Kita tak kira dekat bahagian ni lah. Okay, untuk pelajar antarabangsa kalau dapat tajaan atau beasiswa daripada kerajaan negara asal boleh diambil kira. Uh, seterusnya uh, tajaan daripada majikan, syarikat ataupun universiti lain Aa, boleh juga diambil kira untuk section ni. Aa, selain universiti yang dinilai lah, maksudnya universiti yang dinilai ini adalah UTM. So kalau beasiswa atau tajaan yang diberikan oleh UTM, kita tak boleh ambil kira lah untuk aa, performance uh, di tujuh ni. Okay, seterusnya adalah D8 iaitu uh, pasta doktoral. Okay, aa, ini adalah pasta doktoral adalah yang dilantik secara kontrak. Aa, tak lebih aa, 5 tahun selepas dia kelayakan PhD sama juga maksudnya kalau uh, uh, staff tersebut uh, mendapat PHD pada 2017 dia valid lah untuk dikira dalam uh, section D8 ni tapi kalau contoh uh, CJ PHD terima pada 2016 uh, dia boleh jadi postdoc tapi kita tak kira lah dalam AIRA ni okay. so konsep pun sama dengan staff tadi kalau dia adalah lantikan baru perlu berkhidmat sekurang-kurangnya 6 bulan uh, kalau uh, dok, uh, postdoc yang dah dilantik pada tahun sebelum aktif kurang daripada 6 bulan uh, boleh diambil kira. Okey, seterusnya adalah Section E. Section E ada empat uh, kriteria yang dinilai iaitu uh, bilangan patent, bilangan produk di komersial, bilangan teknologi atau know-how yang dilesen ataupun dijual dan lain-lain IPR. So untuk uh, E1 patent, uh, bilangan reka cipta baharu yang dipatentkan dan diperoleh. So kalau macam reka cipta tu Uh, dia dipatenkan di dua negeri yang berbeza, uh, dua negara yang berbeza. Contoh dia dipatenkan di Malaysia dan satu lagi di Indonesia. Contoh Uh, tapi bilangan yang dikira adalah satu saja sebab reka cipta adalah satu sijil dua reka cipta reka cipta adalah satu okey pattern yang diambil kira sekiranya uh, reka cipta masih berkhidmat ketika uh, reka cipta difaikan kita faham Uh, pattern kalau nak granted dia ambil masa yang lama so mungkin staff tersebut dah filekan pada 2016 masa tu dia aktif staff lagi tapi 2021 uh, dah granted tapi staff tu dah tak dah tak aktif lah mungkin dah bersara pada tahun sebelum uh, so kita boleh ambil kira sebab kita ambil kira tempoh tu untuk granted memang lama okay. yang uh, kedua adalah bilangan reka cipta terbaru yang difailkan so sama juga dengan yang atas Uh, kalau file di negara yang berbeza kita kira satu dan universiti mesti ada hak milik bersama atau sepenuhnya ke atas reka cipta yang difailkan. Selalunya bila kita fail atau patent tu dia dah ada maklumat lah uh, owner tu universiti ada ada tulis lah universiti teknologi Malaysia. Okay, yang seterusnya adalah uh, section E2 produk dikomersialkan dan E3 teknologi know-how dilesenkan atau dijual terus. Okay, untuk bilangan produk baru yang dikomersialkan Uh, dia kalau uh, produk yang dikomersialkan oleh syarikat berdaftar Perlu disokong dengan penjanjian teknologi know-how yang dilesenkan terdahulu So kalau biasa UTM uh, uh, apa ni? UTM uh, yang komersialkan dia akan ada satu surat lah Mungkin bukan uh, agreement tapi surat latihan uh, pengedar uh, So kalau selain daripada UTM dia perlu ada uh, perjanjian yang dilesenkan terlebih dahululah Sebelum produk dikomersialkan Okey, perjualan secara dalaman tak ada yang berkira. Okey, uh, produk ni akan diambil kira dalam penilaian Myra bila jumlah jualan kasar terkumpul mencecah RM20,000 minimum. Tak termasuk bayaran licensing. Uh, maksudnya, kalau macam uh, produk mula dikomersialkan pada tahun 2016, uh, 2016 tak cukup RM20,000, boleh bawa tahun depan, uh, 2017 belum cukup lagi, katalah 2020, 2021 baru cukup RM20,000. Uh, then produk tu kita boleh dikait dalam section E2. Uh, produk dikomersialkan. Sama juga untuk E3 dia punya uh, nilai transaksi tu uh, rendah sikit RM10,000. Uh, so kalau uh, tahun uh, ni belum cukup boleh bawa ke tahun hadapan lah. Okay. Uh, seterusnya adalah lain-lain IPR. Harta intelek selain patent, produk, know-how dan buku yang kita declare kat atas. Termasuk trademark, copyright, industrial design, circuit software, active, act Architectural Drawing, Geographical Indication, Layout Design uh, dan Utility Innovation. So untuk copyright perlu berdaftar dengan MIPA ataupun badan antarabangsa yang setaraf. Okay. Seterusnya adalah Section 7, uh, Hikmat Profesional dan Hadiah. Okay, untuk uh, kita ada tujuh kriteria yang saya bicara. Uh, basically ini adalah Income pendapatan. Uh, pendapat untuk F1 dia ambil kira, uh, nilai pendapatan kasar melalui kursus ataupun latihan itu program ijazah program bukan ijazah dan yuran pasca siswaza uh, F2 adalah pendapatan kasar daripada aktiviti persidangan seminar dan program perkongsian F3 adalah pendapatan kasar daripada aktiviti pengkomersialan produk ataupun pelisenan teknologi know-how atau jualan terus to F4 adalah pendapatan kasar melalui perundingan ataupun bayaran uh, perkhidmatan makmal. Tu section F uh, 5 uh, endowment, F6 hadiah atau derma, F7 peratusan perbelanjaan pembangunan R&D. Okey, untuk section F1 sampai F4 iaitu uh, kursus, latihan, uh, PG fees, uh, persidangan, seminar, program perkongsian ilmu. Ini adalah daripada aktiviti penyelidikan mesti melibatkan pendidikan. So kalau kursus mesti ada elemen research lah dalam kursus tersebut. so untuk a uh, section ini uh, pendapatan kasar tu perlu masuk terus kepada universiti ataupun holdings. Uh, tapi kalau income tu uh, melalui syarikat bawah APT atau syarikat spin off bahagian yang masuk ke dalam universiti saja yang diambil kira. So kalau macam gross income khusus adalah kata a uh, 100,000 tapi yang masuk kepada UTM ada RM10,000. So RM10,000 sahaja yang kita ambil kira. Okay. Okay. Uh, untuk uh, kursus latihan, persidangan seminar dan program perkongsian, dokumen bukti yang diperlukan adalah contoh macam brosur, kos outline, paperwork. Untuk kita guna pakai untuk membuktikan uh, program tersebut adalah melibatkan penyelidikan. Kadang-kadang uh, tajuk program yang dijalankan dia letakkan uh, terlalu general menyebabkan uh, tak nampak elemen pendidikan tersebut. So kita terpaksa minta, selalunya kita akan minta uh, brosur atau kosak lang untuk kita defend uh, program ni. Sebenarnya research tapi mungkin ada kesilapan pada masa membuat uh, penamaan program lah. So sebenarnya penamaan program tu pun penting lah. Uh, so dan selanjutnya adalah bukti biasalah bukti transaksi kewangan sebab kita nilai uh, menilai jumlah duit yang masuk mesti ada bukti transaksi kewangan contoh uh, receipt invoice atau ledger okey untuk F3 adalah pengkomersialan produk dan pelisenan teknologi know how atau jualan terus ini adalah untuk section ni termasuk uh, hak penerbitan buku Ah, Karya seni, royalti ataupun jualan buku-buku hasil projek penyelidikan Okey, beza uh, section F3 dengan A, uh, E2 ataupun E3 yang tadi dekat atas kita kira bilangan rekacipta tersebut Okey, yang dekat sini kita kira dia punya jumlah duit uh, so kalau macam tadi, selagi, uh, dia tak cukup RM20,000 kita tak boleh declare dekat uh, E2 atau E3 tadi uh, tapi duit tu kita boleh kira dekat sini lah, F3 Uh, so, kalau macam tahun 2020 baru dapat jual RM8,000. Uh, uh, so, kita tak declare dekat E2 tapi kita declare dekat F3 ni. Okay, seterusnya adalah F4A iaitu perundingan uh, kecuali penyelidikan kontrak. Sebab selalunya penyelidikan kontrak ni kita dah kira dekat uh, grant. Dan F4B bayaran penghematan makmal. Untuk perundingan. Uh, amount yang diterima adalah untuk tahun yang dinilai dan bukan yang kumulatif sebab kita tahu selalunya untuk perundingan ni dia ada perjanjian dan macam contoh ikut progress lah so kalau macam total perjanjian bayaran adalah contoh 1 juta tapi bayaran dibuat berdasarkan progress contoh tahu uh, selesai progress 10% dapat bayaran selesai progress 20% dapat bayaran so dia by progress dan bayaran yang diterima bukan, bukan kumulatif uh, so kita akan based on duit yang masuk lah Okay. So, bukti untuk uh, F3 adalah biasalah bukti perjanjian pelesenan, bukti penjanaan pendapatan, bukti kita nak declare duit, du duit masuk, uh, surat pelantikan syarikat yang menjual produk dan bukti transaksi kewangan pelesenan. Untuk konsultasi perlu ada perjanjian perundingan, uh, surat lantikan perunding dan bukti transaksi kewangan. So, kalau macam uh, tuan-puan masukkan data dalam contoh sistem Inocom, e boleh masukkan sekali lah surat latihan perunding perjanjian perundingan so kita uh, akan extract daripada situ saja okey seterusnya adalah F5 untuk endowment jumlah endowment yang diterima pada tahun dinilai bukan kumulatif oleh universiti daripada pihak luar bagi tujuan pendidikan contohnya uh, UTM ada perjanjian dengan uh, syarikat A uh, dalam uh, agreement tu dinyatakan total kata uh, 5 juta tapi setiap tahun yang masuk uh, 1 juta, 1 juta, 1 juta so kita akan kira yang 1 juta bukan yang 5 juta lah. Kita kira yang uh, duit yang masuk. Okay endowment berbentuk aset boleh diterima. Crowdfunding yang telah mendapat keurusan universiti juga boleh diambil kira. Okay tapi jumlah endowment yang diambil kira tak termasuk pemberian bukan pendidikan. Contoh uh, endowment tadi uh, 5 juta dia ada persen. Kalau macam contoh dinyatakan persen untuk research uh, 75%. So uh, income based on 75% tadi sahaja yang dia kira sebagai uh, endowment tadilah. Okay. So perlu ada bukti penyata kewangan, uh, account endowment, uh, bukti perjanjian atau surat sebagai endowment, dokumen uh, uh TOR yang mengandungi tujuan dan peratusan agihan untuk tabung endowment. Okay. Penyata kewangan kalau uh, endowment daripada crowdfunding. Ataupun taksiran nilai aset oleh penilai bertahuliah Kalau uh, endowment yang di-declare berbentuk aset okay. Untuk F6, hadiah ataupun derma Ini adalah pemberian hadiah atau derma daripada pihak luar kepada universiti So nilai mesti RM3,000 uh, dan ke atas uh, Contoh bentuk hadiah atau derma adalah dari segi kewangan uh, Peralatan, bahan-bahan pendidikan, travel premium, stipend Ataupun kemudahan infrastruktur dan perkhidmatan tapi kalau dapat hadiah kemenangan pertandingan tak tak dia fikiralah untuk uh, section F6 ni okey uh, bahan bukti kalau macam contoh kita dapat uh, wang tunai boleh dapatkan penyata kewangan atau receipt atau eFT kalau bukan berbentuk wang uh, boleh dapatkan dokumen yang ada menyatakan nilai hadiah so kalau macam uh, mungkin dapat peralatan uh, so mungkin boleh dapatkan surat daripada penaja boleh tak dapatkan surat yang menyatakan uh, nilai hadiah tersebut uh, tujuan sekali lah uh, untuk sesi ni memang untuk research okey uh, ataupun surat pelantikan ataupun pengiktirafan atau tawaran yang mempunyai nilai tajaan contoh tadi staff dapat fellowship uh, boleh kira dekat award tadi uh, dan nilai tajaan tadi boleh kira dekat F6 tadi uh, F6 untuk hadiah atau derma okey seterusnya adalah F7 perbelanjaan pembangunan uh, research and development Kat sini kira uh, peratusan perbelanjaan uh, UTM belanja untuk pembangunan R&D. So target dekat sini sasaran sekurang-kurangnya 2% perbelanjaan adalah untuk pembangunan R&D lah. So jenis kegunaan pembangunan penyelidikan uh, contohnya macam penggajian uh, postdoc, uh, RO, fellow penyelidik, pembantu penyelidik ataupun pengurusan penyelidikan, pembelian peralatan penyelidikan dan pembangunan makmal penyelidikan. So segala pembelanjaan perbelanjaan yang melibatkan kegunaan ini boleh kira sebagai uh, pembang, uh untuk pembangunan R&D lah. Okay, seterusnya adalah section G, jaringan dan jangkauan. Kita ada 8 section. Okay, tapi dia lebih kurang sama. Apa yang maksud saya sama adalah contoh G1 adalah MOA atau perjanjian antarabangsa. G4 adalah MOA perjanjian kebangsaan. So uh, lebih kurang sama dia punya grocery kita akan saya akan tunjukkanlah apa yang beza untuk bilangan MOA yang ditandatangan dan di stamp uh, MOA masih dalam tempoh yang sah pada tahun dinilai so macam contoh 2020 MOA tu still aktif pada tahun 2020 MOA perlu ditandatangan oleh NC kecuali kalau ada bukti penurunan kuasa so mungkin uh, NC uh, uh, tak ada pada waktu uh, majlis untuk tanda tangan Uh, so mesti ada bukti uh, penurunan kuasa lah sama ada dalam bentuk surat penurunan kuasa ataupun minit mesyuarat. Okay, uh, LOA dan uh, research agreement boleh diambil kira. Untuk international, uh, MOU boleh diambil kira tapi perlu lampirkan bersama bukti aktiviti penyelidikan. Okay, seterusnya keperluan distemkan adalah mengikut keperluan negara institusi. Uh, so untuk MOU international, dia tak wajib stem ikut keperluan negara lah. Mungkin ada negara dia tak wajibkan stem. So, untuk NDA, service agreement dan uh, LOI tak ambil kira untuk uh, bilangan MOA yang ditandatangan. Okay, selanjutnya kita akan nilai berapa bilangan staff yang terlibat dalam projek penyelidikan bawah MOA ni. So, berdasarkan senarai yang di, senarai MOA di bahagian uh, G1A tu, uh, berapa staff yang terlibat dalam uh, research project. So, target ni 10% je untuk UTM, uh, berapa uh, uh, staff yang terlibat dalam research. Okay beza antara uh, MOA antarabangsa dengan MOA kebangsaan. Uh, untuk kebangsaan MOU tak diambil kira dan wajib stamp. Uh, Malaysia mesti wajib stamp. Okey, uh, itu je beza yang lain semua sama. Okey, bukti uh, bahan bukti biasalah dokumen perjanjian MOA yang telah ditanda tangan dan stamp Kalau bukan NC sign perlu ada bukti penurunan kuasa. Okey, kalau untuk untuk bukti pelibatan Uh, bukti projek penyelidikan yang dianggotai oleh institusi atau agensi antarabangsa, uh, surat pelantikan sebagai ahli projek ataupun bukti penerbitan bersama. Okey, suruhnya adalah keahlian antarabangsa. Keahlian antarabangsa ni kira uh, macam membership lah. So, uh, Badan Akademik Profesional Persatuan AGO tu perlu berdaftar dan mestilah berkaitan dengan kepakaran dan profesional staff tersebut. Okey, contoh contoh persatuan ah uh, untuk peringkat antarabangsa yang biasa dengar adalah IEEE, IChemi, American Chemical Society. So untuk kebangsaan contoh Persatuan Sains Matematik Malaysia, Sains Analisis Malaysia, Saintis Muslim Malaysia. Okey, kat sini kita ambil kira bilangan staf yang menjadi ahli. Untuk UTM, satu UTM ni dia nak sekurang-kurangnya 30% staf yang terlibat menjadi ahli dalam badan akademik atau profesional. Dan seterusnya, bilangan staf akademik yang dilantik sebagai AJK. Dekat sini, target ni adalah 1% sahaja. Sama juga untuk kebangsaan. Ambil kira ahli, staf yang menjadi ahli, 30%. Bilangan staf yang dilantik menjadi AJK badan, 3%. Contoh, staf menjadi ahli IEEE. So, dia akan kira sebagai ahli peringkat antarabangsa. Tapi untuk Malaysian chapter dia jadi contoh pengurusi. Contoh eh. So dia akan dikira sebagai uh, staff yang dilantik sebagai AJK peringkat kebangsaan sebab dia Malaysian chapter. Okay. So bahan bukti adalah salinan sijil keahlian ataupun kad keahlian dan surat pelantikan. Okay. Untuk session ni uh, biasanya kita susah nak dapat uh, bukti anti aktif maksudnya uh, mungkin memang persatuan tersebut keluarkan sekali saja saya nak sijil keahlian mungkin pada tahun 2006 staff jadi ahli tapi mungkin boleh, uh, boleh lampirkanlah uh, a receipt a renewal pada tahun 2020 so itu membantu kita untuk buktikanlah memang staff masih aktif menjadi uh, menjadi ahli untuk persatuan tersebut Kes okay, seterusnya adalah Seksyen G2 iaitu staf keluar negara. Ini ada dinilai uh, berdasarkan bilangan staf keluar negara untuk aktiviti penyelidikan. So, uh, staf akademik yang bercuti sabbatikal, uh, bercuti penyelidikan, menjalani kursus atau latihan jangka pendek kat luar negara, kita boleh ambil kira lah untuk sesi ni. Tempoh sekurang-kurangnya lima hari tak termasuk perjalanan uh, dan ada rekod uh, tajaan bersama oleh pihak luar. Tapi kalau pergi seminar atau persidangan, uh, tak ambil kira lah untuk sesi ni. Okay. Bahan bukti ni adalah uh, dokumen bukti staf ada dan pergi mengikuti program Selalunya kita akan dapatkan data ni dalam uh, Rekod borang A tu memang ada surat semua tapi uh, Bukti pergi tak ada uh, So kalau boleh uh, masukkan sekali lah dalam sistem uh, Kita mohon untuk pergi dan memang kita pergi contoh kita buat claim ke ataupun uh, Rekod kapal terbang, uh, tiket kapal terbang ke tapi untuk Uh, dua tahun ni memang uh, agak kurang lah datang kat sini sebab memang uh, disebabkan pandemik COVID. Okay, seterusnya adalah Seksyen G6 iaitu projek penyebaran pengetahuan atau teknologi. Okay, uh, untuk uh, uh, KTP projek ni pembiayaan program sebab ini secara bersamalah antara universiti atau sektor awam atau swasta. So sekurang-kurangnya uh, kerjasama projek uh, melibatkan tiga pihak. Sekurang-kurangnya Uh, pertama adalah institusi pihak yang menggerakkan sumber dan kepakaran uh, pihak swasta ataupun ejen uh, awam uh, yang bekerjasama melaksanakan program dan komuniti uh, itu sendiri yang menerima faedah, uh, menerima atau mendapat faedah. So untuk seksi G6 ni kita kira satu bilangan projek baru yang dijalankan bermula contoh tahun ni uh, dia projek itu bermula pada 2021 dan yang kedua adalah bilangan komuniti yang menerima faedah daripada projek KTP tersebut. Hanya projek yang bertaraf tiga bintang dan ke atas boleh diambil kira sebagai komuniti yang telah mendapat faedah. Okey untuk penarafan bintang. Apa maksud tiga bintang tu dia perubahan dari segi pengetahuan, sikap, kemahiran dan aspirasi. Kalau empat bintang tu dia ada perubahan dalam bentuk amalan. So kalau macam lima bintang ni lebih kepada dia dah berdikari sendirilah. So macam kalau bila kita buat projek komuniti, Uh, kita isi questionnaire semua, ok kita maklum peserta uh, faham dan maklum contoh kita buat pasal uh, penjimatan air sebelum ni dia tak tahu uh, pembaziran, kalau buat macam ni pembaziran air penjimatan air, lepas tu kalau dia dah berubah contohnya daripada sebelum ni dia tak buat, dia buat so dia kira 4 bintang dan kalau 5 bintang tu kalau uh, peserta tersebut uh, dah tak perlu pemantauan daripada penyelidik dan dia sendiri boleh boleh, lebih advance. Boleh boleh didik uh, orang sekeliling dia untuk buat perubahan tersebut. So itu dah kira lima bintang lah. Okay. Antara bahan bukti adalah laporan projek yang menunjukkan penarafan bintang. Uh, surat pembayaran program. Surat kerjasama. Uh, bukti program yang telah menghasilkan perubahan positif. Uh, bukti menunjukkan program menggerakkan sumber dan kepakaran. Okay. Untuk G7 dan G8 ini adalah kerjasama dalam projek penyelidikan. Bezanya cuma uh, G7 kerjasama dalam projek penyelidikan antara uh, UTM dan kurang-kurangnya tiga lagi uh, uh, pihak lain iaitu sama ada daripada universiti pendidikan, universiti awam atau universiti swasta, industri ataupun agensi dalam setiap projek. Untuk G8 adalah kerjasama uh, dalam projek penyelidikan antara RU saja. So UTM dengan tiga lagi uh, tiga lagi RU yang lain. Okey. Uh, macam mana projek ni boleh nak ambil kira semua rakan kerjasama mesti ada menyumbang dana ah uh, tu uh, nilai sumbangan mesti jelas dinyatakan dalam uh, dokumen perjanjian contoh kalau macam grant dana daripada KPT tapi kita ada tiga, kita ada empat pihak ni daripada UTM ada UTHM ada uh, industri ada lagi satu pihak tapi dana tu daripada satu satu je contoh daripada KPT itu dia tak kira dekat sini sebab dia bukan dana daripada semua pihak dia kena uh, UTM ada contribute dana uh, pihak pertama ada contribute dana pihak kedua ada contribute dana pihak ketiga pun ada contribute dana dan baru boleh kira untuk section ni dan nilai sumbangan mesti jelas nyata dalam dokumen perjanjian lah Okay seterusnya ni adalah section yang terakhir uh, section H iaitu kemudahan uh, sokongan yang diambil kira adalah untuk H1 adalah makmal kemuda atau kemudahan penyelidikan yang mempunyai ICJP iterafan contoh ada CJP iterafan uh, GMP, GRP, good clinical practice, good laboratory practice ataupun ISO ataupun ada sijil ada akreditasi uh, daripada uh, department of standard atau kementerian kesihatan so kita boleh declare lah so buat masa ni kita ada UTM ada 6 lab yang uh, akredit. Okey. Uh, seterusnya adalah kemudahan perpustakaan. Uh, dia menilai berapa bilangan tajuk buku uh, hard copy berapa bilangan tajuk buku online, berapa bilangan tajuk jurnal yang dilanggan. Okey. Uh, untuk uh, kriteria mara ni kita dah sampai ke section yang tak hilang untuk kemudahan sokongan. So kalau berdasarkan penerangan uh, saya tadi kita nampak Uh, jelas memang output itu datang daripada uh, staf akademik lah tapi kalau ada tuan-puan yang terlibat uh, macam contoh kita uh, staf pengurusan ataupun pelaksana sebenarnya pun terlibat juga secara mungkin bukan direct kontribusi tapi terlibatlah uh, contoh dari segi uh, melancarkan proses contoh uh, tuan-puan ber, uh, bertugas di bahagian sumber manusia yang perlu memastikan uh, CJ, CJ, PhD staff ni masuk dalam sistem contoh. Nah, then bila tuan puan uh, menjalankan tugas tersebut sebenarnya dah contribute kepada uh, Myra UTM lah. Sama juga kalau macam contoh uh, tuan puan mencatat minit contoh tadi uh, contoh saya ambil MOA. okay? Uh, kalau a uh, MOA tersebut perlu ditandatangan NC tapi bila uh, masuk mesyuarat ke uh, mungkin uh, NC tak dapat Uh, hadir pada waktu tersebut. So bila kita catat minit mungkin boleh masukkan teruslah uh, pada siapa kuasa uh, tanda tangan tersebut diberikan. So bila dah ada dalam minit uh, dan dah ada bukti lah. Uh, so maksudnya uh, semua orang uh, ada contribution lah untuk Myra dan RU UTM ni bukan akademik. Uh, UTM saja, So mungkin staff pelaksana dan uh, staff pengurusan ni terlibat Secara tak langsung dalam membantu melancarkan proses pengumpulan data tersebut. Okay, seterusnya, ini adalah uh, tim dalam unit Sekretariat Universiti Penyelidikan uh, yang diketuai oleh uh, PM Dr. Abdullah Halim Abdullah sebagai timbalan pengarah dan dibantu oleh Puan Hasmayati, Yati, uh, saya, Nur Amira, Encik Ismarin dan Puan Syariza. So, sekiranya uh, uh, nak dapatkan uh, maklumat yang lebih detail berkenaan glossary, Uh, boleh uh, pergi ke website RMC di bahagian research document pada tab uh, RU Sekretariat ataupun sekiranya interested untuk tengok uh, dokumen uh, yang related dengan LPPT boleh pergi ke website uh, registrar bawah uh, part LPPT pada tab rujukan. Uh, itu sahaja daripada saya. Sekian uh, Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh. Ah uh, Jamila dah habis eh? Ah dah habis. Okey saya ada nampak ada satu je ni soalan ni. Ya itu dari puan uh, Siti Hasli Asale. Okey. Okey uh, assalamualaikum uh, saya nak tanya bagaimana dengan polisi review projek yang mana hasil kajian kumpulan penyelidik digunakan oleh pihak kementerian sebagai asas kepada pembangunan polisi mereka. Adakah penglibatan ini boleh dikira sebagai penghasilan polisi paper? Kumpulan penyelidik tidak terlibat dalam proses selanjutnya dalam pembangunan polisi yang baru. Surat lantikan dan penghargaan ada diberikan oleh pihak kementerian. Okey, uh, boleh tapi kena bila uh, selalunya bila polisi tersebut dah dah diterbitkan, uh, so kita akan minta salinan surat tadi. Maksudnya uh, uh, doktor ada terlibat dan memang dilantik ofi, uh, rasmi oleh kementerian uh, untuk uh, terlibat. Penghasil, dalam penghasilan polisi tersebut uh, so mungkin dekat polisi tu tak ada nama senarai nama staf yang terlibat tapi dia ada surat latikan. selalunya surat latikan tu dia ada akan mention lah terlibat uh, untuk menjalankan kajian uh, bagi penghasilan polisi uh, uh, apa-apalah so perlu surat tersebut sebagai bukti okey saya nampak ada satu soalan tapi ada yang request untuk mohon slide ni uh, nanti korang boleh berikan kepada saya tak uh, salinan slide nah. dan ada pdf ya Ah okey boleh. Saya hebahkan kepada orang staff. Aa. Ah, ah. Yang mana boleh. request ni? Okey puan, dah ada apa ni sebab soalan pun ada satu je. Saya tutup <laughs> lah eh. Okey. Okey uh, syukur alhamdulillah di atas uh, perkongsian yang bermanfaat itu sebentar tadi. Semoga ilmu yang kita peroleh pada hari ini dapat diaplikasikan secara baik dalam melaksanakan tugas dan tanggungjawab yang diberikan kepada kita. Okey uh, dengan ini berakhirlah uh, sesi perkongsian kita. Saya selaku wakil dari pihak penganjur ingin merakamkan uh, setinggi-tinggi penghargaan dan jutaan terima kasih kepada penceramah kerana sudi meluangkan masa dan tidak lupa juga kepada uh, hadirin sekalian kerana sudi mengikuti program ini sehingga tamat. Sekian saja saya sudahi dengan wabillahi taufiq wa hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.